Pelan-pelan, lupa tadi nak buat pelan-pelan. Kita rabaklah tadi nak buat pelan-pelan kan. Kejap. Sebelum tengok video Jaka ni, jangan lupa tekan tombol subscribe dulu tau. Okay. So kita memandu sebuah bas daripada Darul Naim, iaitu bas Kelantan. Dah besar-besar ada logo Kelantan tu, geng. Cuba lho. So perjalanan kita pada hari ni daripada mana ni? Daripada Batu Pahat. Dekat je, geng. Kita daripada Batu Pahat menuju ke Port Dickson, geng. Dekat je. Kita daripada Batu Pahat, geng. Batu Pahat nak menuju ke ni, geng, eh. Ke apa orang panggil? Ke Port Dickson. So dekat saja, sebab kejap lagi berkemungkinan akan yang lain pula, geng. Itu dia, geng. Darul Naim, bas Kelantan. Ada orang Kelantan ke kat sini? Waalaikumsalam, Akil Danish. Ini model bas. Siapa tahu model bas apa, geng? Sarvesh, terima kasih, Sarvesh. Siapa tahu ini model bas dia nak model apa, geng? Siapa yang tahu? Kalau pandai ini model bas apa, geng? Datang ke daerah Muar. Hai Shima, Dina, Dina. Sekarang kita ada dekat Muar, geng. Muar, Johor. Masih ada dekat Muar, Johor. Ada teronek ke? Lo bas ni, tengok sikit. Ada teronek ke, geng? Oh, ada teronek lah. Ada teronek, geng. Kita nak menuju ke Muar. Selamat datang semua. Hai. Jaka sihat? Saya sihat. Awak sihat ke? Untuk kepada anda, jangan lupa tap screen, geng. Kita sekarang ada dekat Muar, geng. Muar kat mana? Boleh laju tau, jangan main. Kita boleh laju tau, tapi kita tak nak laju lah, geng. Kita nak santai-santai pada hari ni, geng. Kita nak santai-santai. Oh, ada bike Evo ke depan, geng. Evo. Oh, Evo. Nak makan apa, geng? Kat sana, geng. Ada bus Evo ke depan, geng. Evo Express pun nampak. Allah! Pergi langgar dia, kenapa? Kita nak pergi Port Dickson, geng. Port Dickson. Oi. Nak pergi Port Dickson. Oh, bus Evo ni dia tinggi pada kita, eh. Nampak, geng? Evo ni dia bawa bus Pioneer. Oh, nampak tu? Tu Pioneer, nampak tu? Bus Pioneer. Patutlah pun dia tinggi. Dia tinggi pada kita. Kita naik bus ni, geng. Kita rendah je, geng. Bus Express, geng. Rendah je kita, bus kita, geng. Ada tadi naik awak tak ada pula, geng. Bila mau jalan dah. Dalam, bang. Jam, eh. Dalam jam ni, geng. Bas depan tu tinggi pada kita, eh. Sebab dia bas Pioneer, geng. Bas kita rendah, geng. Waalaikumsalam. Kita nak pergi beli nasi kerabu, geng. Okay. Kita nak pergi beli nasi kerabu dekat Port Dickson. Port Dickson ada jual nasi kerabu. Air tangan orang Kelantan. Okay. Tapi apa hantar orang pergi semua ke? Semua dah habis dah. Okay. Dah habis dah semua. Game tu nama Euro Truck Simulator Syam Madinah. Alam mana kita nak menuju ke Port Dickson. Okay. Tinggal santau panjang tak? Bukan santau panjang. Itu bas Kedah, kan? Bas Kedah belakang. Bukan santau panjang. Rantau panjang. Aduh, dia tanya saya, singgah santau panjang tak? Bukan santau. Rantau. Waalaikumsalam, geng. Kat phone tak boleh, geng. Okay, kita akan belok. Wih, kereta ni aku ke jalan dah. Ya Allah, kereta rendah sangat. Pelan, geng, kita, geng, hari ni, geng. Kita ada penumpang kita kat belakang, eh. Penumpang kita semua masih ada. Okey ke penumpang? Okey, eh, semua. Okey, para penumpang semua, minta bersabar, ya. Kawai duk kecek lantai, beh. Kawai duk beh kecek lantai ni. Entah lagi kita bawa makan nasi daging, eh. Terima kasih. Kita bagi tahu dia, geng. Okey, kita dah bagi tahu dah kat dia. Tadi kita nak makan nasi dagang.
Allah. Akak-akak UiTM. Akak-akak. Bagi lalu, bagi lalu Eva, bagi lalu. Terima kasih. Itu dah menuju ke Port Dickson, Port Dickson. Sehingga race siput. Oi. Betul viral ni race siput ni. Race siput tu viral ni. Lama nak pergi tengok orang race siput lah ni. Bini tak bawa ke? Bini tak ikut kita kan? Binu lah. Bini kita dia dekat rumah tengah tengok race siput. Okay, so dia tak ikut. Dia kata kalau duduk dalam bas nanti line tak ada kan. So dia duduk kat rumah tengok race siput. Tak kan kita masuk highway dah rasa pasal Allah tenonek kan. Hey, lampu syarat. Masuk highway. Masuk lebuh raya menuju ke mana ni? Menuju ke Port Dickson, masuk lebuh raya. Melelong mata bawah kan. Itulah kita menuju ke Port Dickson. Pelan-pelan. Lupa tadi nak bawa pelan-pelan. Kita rabak lah tadi nak bawa pelan-pelan kan. Tanah runtuh pula kan. Ada tanah runtuh pula kat sini. Patah habis tulang pinggang. Ya Allah, tanah runtuh pula lah. Kejap geng. Astaghfirullahaladzim. Minta maaf lah geng. Oh, kejap geng. Ada tanah runtuh geng. Aduh. Info simpang masuk Melaka, tanah runtuh. Simpang masuk Melimau, tanah runtuh. Oh yo. Ini kita dekat simpang masuk Melimau geng. Siapa yang tak tahu Melimau tu kat mana? Melimau tu dekat Melaka geng. Okey, 50K juga. Ya. Yeah. Betul tu. Rezeki dah. Melimau kampung saya. Aish. Awak duduk Melimau eh? Mantap lah. Mana tahu saya boleh jadi orang Melimau nanti. Kita dekat sempadan negeri Melaka. Sempadan negeri Melaka. Melimau duduk tahu lah. Pelan-pelan. Apa ni? Oh, alu gajah lagi ke? Oh. Kita dekat alur gajah lagi eh. Nak ambil kiri. Esok. Tak, esok tak boleh. Hari ni saya bawa. Sagi kita bawa kan. Doa-doakan agar kita boleh bawa sekejap lagi, okay? Kalau boleh, siap. Ah. Oh, kita payung tenor net nak pergi kan eh? Waalaikumsalam, happy birthday, terima kasih. Kita nak menuju ke Port Dickson. Ini game Euro Truck Simulator geng. Euro Truck Simulator. Waalaikumsalam. Naik bukit geng, nampak gaya ni kita ikut jalan belakang kan ni geng. Nampak gaya je kita ikut jalan belakang pada hari ni. Bagi lalu. Oh. Lampan. Mam, payung lagi mam. Bagi yang sedap. Kejap lagi siap payung. Okay. Kita tak boleh picit orang sangat kan. Okay? Sebab nanti orang ikut jalan ni marah kita kan. Okay? Okay. Aku orang ikut jalan ni marah-marah kan. Okay. Saya orang Langkawi. Mantap. Bas macam ni tak boleh keluar bas. Maksudnya apa? Aku depa marah ni kat jalan ni. Papa Dul cakap. Tak adalah Papa Dul. Ya Allah, langgar lori pun dah. Sorry, tak sengaja. Waalaikumsalam. Oh, jangan langgar saya. Sabar. Allah, jalan jam pula depan tu geng. Ya. Jalan. Alah, menuju ke Port Dickson guys.
Kita dekat sempadan Negeri Sembilan Melaka, geng, nampak tu. Nampak tak, geng? Dia tujuh bar. Sempadan Negeri Sembilan Melaka. Pelan. Tu. Negeri Sembilan Melaka, geng. Hontai boleh? Tak. Boleh, tak ada masalah, geng. Ampa semua ni dah follow YouTube saya ke belum, geng? Sekarang duk KL ni. Oh. Dah follow YouTube saya ke belum, geng? Dah ada teruan dari Thailand buat dah, geng. Thailand buat dah, geng. Itu dia, geng. Siapa yang belum follow YouTube saya, pergi follow, geng. Melaka Polisen. Kita sampai dah, geng. Linggi. Ah, Polisen sampai dah, geng. Itu dia. Nampak dah, geng. Kita dah nampak pantai. Nampak tempat berkelah tepi pantai. Kita payung teruan dari tu, geng-geng tepi pantai. Kita bagi geng-geng tepi pantai. Polisen! Sampai, geng! Sampai, Polisen! Itu dah, geng. Sampai, Polisen dah, geng. Batu 4 kali. Tak tahulah batu berapa, geng. Long! Bila bawa bas kos ni nanti? Nanti kita bawa kos ni. Kosmik ke, Sani ke, Pancaran ke, nanti kita bawa, geng. Kosmik ke, Pancaran ke, nanti kita bawa. Sekarang kita bawa bas kita ni datang Polisen nak makan apa tadi kata, geng? Teluk Kemang, eh. Kita nak makan apa tadi, geng? Kita nak makan ni, geng, nasi kerabu. Sekarang kita bawa dia orang ke atas ni, geng. Makan blockster, makan modal, geng. Panjang. Yang siapa-siapa nak ambil gambar apa dulu boleh lah, geng, kat sini, geng, okey? Siapa-siapa yang nak ambil gambar kat sini boleh, geng, okey? Mana ada si kerabuan? Ada kok tu baru pindah. Dia dulu duduk Kelantan. Lepas tu dia pindah duduk Port Dickson. Lepas tu dia buat nasi kerabu dia sedap, geng. Sedap. Lepas tu kami main beli kat sini. Ini dia, geng. Kita dah sampai dekat Port Dickson ni. Laut dekat bawah tu, tau. Ini dekat rumah api. Kita dah sampai Port Dickson. Ambil gambar sikit, geng. Ambil gambar sikit. We'll be right back.